Condition kereta saya boleh kata dalam 80% ke 90% lah. Terbaik. Okay, tinggi lah tu. Boleh kata saya boleh bagi 5 lah. 5 geng. Terbaik lah tu. Okay, assalamualaikum semua. Selamat petang kepada penonton-penonton JB Auto World. Okay, hari ini saya Fidaus nak deliver sebuah kereta Honda HR-V. Okay, sebelah saya ini adalah customer saya. Encik, boleh tak Encik kenalkan diri dan asal dari mana? Saya Muhammad Syazali bin Muhammad, berasal dari Perlis dan tinggal di Manjung. Macam mana boleh tahu tentang JB Auto World? JB Auto World ni saya tahu, saya survey lah nak cari kereta kan. Oh, survey. Ada. Tapi memang selalu nampak, memang duduk Manjung kan. Oh, Manjung selalu nampak lah. Memang selalu nampak JB Auto World ni. Okey Cik, satu soalan lagi. Masa mula-mula masuk JB Auto World, apa first impression pasal kereta JB Auto World? First impression? Excited lah. Excited. Tengok banyak kereta, kena nampak elok lah kereta dia. Okay, macam condition kereta pula macam mana review Encik lah untuk customer kat luar? Condition kereta saya boleh kata dalam 80% ke 90% lah. Terbaik. Okay, tinggi tu. Daripada 1 sampai 5 bintang, berapa bintang Encik nak bagi untuk servis saya? Servis pada hari ini saya bagi 4 lah, 4.5. 4.5, cantik. Yeah. Okey, satu lagi. 1 sampai 5 bintang pula, berapa servis nak bagi untuk JB Auto World sendiri? Daripada staff-staff JB Auto World? Boleh kata saya boleh bagi 5 lah. 5 geng. Terbaik lah tu. Apa cadangan dan saranan Encik lah untuk bakal-bakal pembeli JB Auto World kat luar sana? Boleh datang terus. Dan data jumpa staff JB Auto World, diorang akan bagi penerangan yang baik lah. Kira macam kita mudah faham lah. Apa soalan kita nak tanya, kita tanya je. JB Auto World, terbaik.